Okey. InsyaAllah untuk soalan tolak masa ni dah bincang dah. Yang ni straight ni betul? A, D, F dan H ni dah bincang. Kan? Sekarang ni kita bincang. B, C, E, G. Dan seterusnya. Okey, apa soalan, apa jawapan untuk B? Yeah. Afnan, apa jawapan untuk B, Afnan? 39 minit tolak dengan 17 minit. Ustazah, buku surat berapa? Buku surat 98. Buku aktiviti. Buka surat 98. Okey, Afnan, soalan B, berapa jawapan dia? Afnan dan Mia. Ha, apa jawapan untuk soalan B? 9 tolak 7. Kita akan dapat 2. 3 tolak 1 akan dapat 1. Okey, siapa yang betul tanda right. Okey, soalan C. Saat. Okey, Razan, berapa soal jawapan dia? Soalan C. 27 saat. Berapa? 27 saat. 27 saat. Okey. So, kosong atau 3 tak boleh. Kita pinjam dengan 6. Jadi 10. 7, 2. Okey, dan E. Saat. Okey, kosong tolak 8. Tak boleh. Kena pinjam dengan 2. Jadi 1 ni 10. 10 tolak 8. Kita dapat 2. 1 tolak 1, kosong. Okey, saya tulis dah. 8 tolak 9. Tak boleh. Kena pinjam dengan 5. Tulis 4 dan sini. 18 tolak 9. Berapa? Berapa? 9. Okey. Bagus, Afnan. Buka kamera. Okey, dan ni 4. 49 minit 2 saat. Okey, yang tepi ni kita dah bincang, maklumat tak nak bincang dah. Okey, dan G. 2 tolak 6. Tak boleh, kena pinjam dengan sebelah. Kita tulis 2 dan ni jadi 12. Okey, 12 tolak 6. 12 tolak 6. Kita akan dapat berapa kali? Apa? 12 tolak 6. 12 tolak 6. 6. 6. Okey. 6, 6. 2 tolak 1. Kita dapat 16. 16 ni naik ke atas. Pastikan ikut rumah dia. 6 tolak 2, kita akan dapat 4 dan 1 tak tolak apa-apa terus turun. Dan 14 jam jawapan dia. Okey, dan nombor 2, kira beza masa. Beza. Perkataan beza ni awak kena sentiasa ingat. Beza ni operasi tolak. Okey, ni 16 jam tolak dengan 8 jam. Okey, 16 jam tolak dengan 8 jam. Berapa jam? Okey, kalau tengok garis masa ni kat sini 16. Dan dia tolak 8 jam. Dia undur ke depan. Dia gerak ke depan. Okey, dia gerak ke depan. Dia dapatlah jawapan dia. Berapa? Ni 10. Jadi sebelum 10, 9. Dapatlah jawapan 9 jam. Okey, dan yang ni 60 saat tolak 25 saat. Mana 60? Okey, mana 60?
Awak cari yang mana nombor 60. Sini 50. Masa ni. Dia beza dia berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5. 25. 5, 10, 15, 20, 25. Jadi satu senggatan tu sama dengan 5. Jadi selepas 50 ni, 55 dan 60 ni lah 60. Kat sini 60. Tolak 25. Okey, jadi awak kena undur 25. 5, 10, 15, 20, 25. Kat sini. Mana tadi? 5, 10, 15, 20, 25. Sini. Undur-undur sini. Adik, sini kejap. Sini kejap. Tolak dengan 25. Dia akan jadi, sini 25, 30. Thank you. 30 dan 35. Dapatlah jawapan dia 35 saat. Okey. Yang mana betul tanda raih, yang salah tanda pangkal. Okey, buku surat 99. Sekarang tengok buku surat 99. Surat 99 ni. Okay, kira beza. Awak kena buat dalam bentuk lazim. Pastikan buat ha. Isyad buat dalam buku awak. Lepas tu check jawapan betul ke tak. Okay, 21 minit. Tolak dengan 10 minit. Dan tulis betul-betul. Man tengok eh. Man tak buat dah, man buat jawapan ni. Buat dalam cikgu. Okey. Dan kita tolak dulu sa macam biasa. Okey, satu tolak kosong. Kita akan dapat satu tolak kosong berapa? Satu. Bagus Ifa, satu. Dua tolak satu? Tiga. Dua tolak? Satu, satu. Bila tolak dia kurang jadi satu. Okey, jawapan dia 11. Tulis ke atas. Dan B. Buat dulu dalam bentuk lazim. 63 saat tolak dengan 47 saat. Okey, saat. 3 tolak 7 boleh ke? Tak boleh. Jadi kena pinjam dengan 11. Jadilah 5. Dan ni 13. 13 tolak 7. Berapa? 13 tolak dengan 7. 6. 13 tolak 7. 6. 6. Okey, dan 5 tolak 4. Kita akan dapat 1. Dan jadi 16 saat. Okey, dan ni tolak berturut-turut. Ya, kena tolak dulu. Satu tak boleh tolak, tak boleh buat macam tambah. Terus tiga-tiga awak salin nombor. Tak boleh. Jadi kena selesaikan dulu satu-satu. Ambil dulu 74 jam, tolak dengan 32 jam. Okey, 4 tolak 2, kita akan dapat berapa? 2. 7 tolak 3. Kak jari 7, tutup 3. 1, 2, 3. Tinggal lagi 1, 2, 3, 4. Tinggal lagi 4. Tulislah 4 sini. Belum jawapan dia lagi. Sebab kita tak tolak lagi satu lagi. Ni naik ke atas. Jadi 42 jam. Tolak dengan 19 jam. Okay. 2 tolak 9. Tak boleh. Kena pinjam dengan sebelah. Dia akan jadi 3 dan ni 12. 12 tolak 9. Berapa? 12 tolak 9. Kita akan dapat 3. Dan 3 tolak 1. Kita akan dapat 2. Dan jawapan dia 23 jam. Ni baru betul jawapan dia. Okay.
Soalan D. Soalan D, 8 jam 40 minit tolak dengan 3 jam 16 minit tolak 1 jam 4 minit. Okey, buat dulu berbahagi macam ni. Jam minit. 8 jam 40 minit tolak dengan 16 minit. 3 jam. Kosong tolak 6 tak boleh. Kena pinjam dengan 4 ni sebelah dia. Sama-sama minit. Jadi 3 dan ni 10. 10 tolak 6. Berapa Rafael? 10 tolak 6. Iman Rafael, 10 tolak 6 berapa? Rafael ada? Bagus sekali. Terima kasih Khalis. Okey, 4. 3 tolak 1 berapa Rafael? Ha? 3 tolak 1 berapa? Okey, jari 3. 1, 2, 3 ni. Okey, tolak 1. Maksudnya kurang 1. Tutup 1. Tinggal lagi. Jadi 2. 2. Okey, dan ni 8 tolak 3. Berapa? Ha? 8 tolak 3. 8 tolak 3. Berapa? 8 tolak 3. Jari, keluarkan jari 8 Rafael. 5. Ha, 5. Dapat sini lah 5 jam 24 minit. Tapi kita ada satu lagi ni tak tolak. Ni naik ke atas ni. 5 jam 24 minit. Tolak lagi dengan 1 jam 4 minit. Ha, bila 4 minit jangan letak bawah 2. Ikut rumah dia juga. Letak bawah 4. Okey. 4 tolak 4. Ha, 4 tolak 4. Kita akan dapat 0. Dan 2 tak tolak apa-apa dah. Terus turun 2. 5 tolak 1. 5 tolak 1, 4. 4. Dah dapatlah jawapan dia. 4 ni apa? Ha, tengok kat atas ni. 4 ni 4 jam 20 minit. Siapa yang salah betulkan? Siapa yang betul tanda right. Okey. Dan soalan E. 56 minit tolak 20 minit 38 saat. Lepas tu tolak lagi dengan 7 saat. Okey. Sekarang ni kita tulis ini atas ni kita tulis minit, lepas tu saat tepi tu. Ni yang pertama ni 56 minit. Tulis 56 minit. Saat tak ada, kita tulis 00. Dan yang kedua 20 minit 38 saat. Masukkan ikut rumah dia. 20 minit 38 saat. Okey, ha, kat sini tengok kosong nak tolak 38 tak boleh. Kita kena pinjam dengan minit. Okey, 1 minit berapa saat? 1 minit berapa saat? Ada orang tak 1 minit berapa saat? 60. 60. Terima kasih Akila. 60 saat. Okey, 1 minit sama dengan 60 saat. Okey, jadi ni bila kita pinjam 1 minit dengan 1 minit sebelah ni, saat dia akan berubah jadi
Kita pinjam satu minit. Dia jadi 5 dah ni. Okay, 55. Dan ni akan jadi 60. Okey. Sebab 1 minit sama dengan 60 saat. Dia tak sama dengan kita tolak biasa. Okey, 0 tolak 8. Tak boleh. Baru kita pinjam dengan 6 ni. Sama-sama rumah saat. Yang jadi 5. Dan ni akan jadi 10. 10 tolak 8 akan dapat 2. 5 tolak 3 dapat 2. 5 tolak 0. 5, 5 tolak 2, 3. Kita ada lagi. Satu lagi ni. 7 saat yang kita tak tolak. Jadi kita buat kat atas ni. Minit. Saat. Masukkan balik 35 minit 22 saat. Ini masukkan kat sini. Masukkan yang terakhir ni 7 saat. Okey, sebab minit tak ada, tak perlu tulis dekat minit dan masukkan 7 saat bawah 2. Memasak. Okey, 2 tolak 7. Tak boleh nombor kecil tolak nombor besar. Jadi kita pinjam dengan 2. 2 ni akan jadi 1 dan ni 12. 12 tolak 7. 12 tolak 7 berapa? 12 dapat jawab 12 tolak 7. Kita akan dapat 5. Bekas yakinlah betul. Dan ni 1. Terus turun 1. Dan tak 35 ni tak tolak apa-apa, terus turun 35. Jadi jawapan dia 35 minit 15 saat. Okey. Siap. Dan yang betul tak ada right, yang salah buat pembetulan. Okey, sekarang kita tengok muka surat 100. Tengok pula muka surat 100. Sebelum kita masuk darab dan bahagi. Okey. Muka surat 100 dah buka semua? Dah. Okey, sekarang ni kita tambah dan tolak. Tajuk ni tambah dan tolak. Dia gabung sekali dalam satu soalan. Okey. Jam. Hanan, 0.50 tambah 2. Berapa Hanan? 52. Siapa jawab? Khadis jawab. Terima kasih Khadis. Okey, 52 jam. Dah dapat sini, naik ke atas. Ni jam. Okay. Ni tengok, awak kena perhatikan operasi. Okay, ni tolak. 2 tolak 3. Boleh ke tak 2 tolak 3? Tak boleh. Jadi kena pinjam dengan 5. Akan jadi 4. Dan 1 kita letak dekat depan 2 ni. Jadilah 12. 12 tolak 3. 9. 8. 8 ke 9? 9. 9. 9. 9. 9. 4 terus turun. Okey. Dan soalan B. 6 tolak 0. 6 tolak 0. 6. 4 tolak 1. 3. 3. Dapat jawapan ni naik ke atas. 36. Pastikan ikut rumah. Okey. 6 tolak 7. Sorry. Ni tengok. Tambah 6 tambah 7. 6 tambah 7. 13. 1 tambah 3 tambah 1. Jadi 4.
Dapatlah jawapan dia 43 minit. Okey, soalan C. Selesaikan operasi yang depan ni dulu. 55 saat tolak dengan 36 saat. Okey, 5 tolak 6. Boleh ke tak? Tak boleh sebab nombor kecil nak tolak nombor besar. Jadi kena pinjam dengan sebelah. Jadilah 4 kat sini. Dan ni 15. 15 tolak 6? 9. 9. 4 tolak 3? 1. 1. Okey, dan yang ni tambah 21 saat. Jadi naik ke atas ni awak tulis 19 saat. Tambah dengan 21. Okey, 9 tambah 1. Kita akan dapat 10. 1 tambah 2, 1 tambah 1 tambah 2. 4. 4. Jadi jawapan dia 40 saat. Okey, D. 5 jam 38 minit tambah 2 jam 45 minit. Okey, sini Mak Lima buat bahagikan dulu jam dengan minit. Okey, 5 jam 38 minit tambah dengan 2 jam 45 minit. Okey. Sambung. Okey, 8 tambah 5. Akan dapat berapa? 8 tambah 5. 13. 13. Tulis 13. Apa ni? 1 tambah 3 tambah 4. Jadi berapa? 8. 8. 8. Okey, 5 tambah 2. 7. Okey. 1 jam sama dengan berapa minit? 60 minit. 60. Okey. Jadi sini tengok bahagian minit ni tolak. Lebih 60 lebih jadi daripada 60 tolak. Minit. 60 minit. Kecikkan sekejap ya. Okay, ya, tolak. Dia akan kena tolak dengan tambah. Okay, ini 5 jam 38 tadi tambah dengan 2 jam 45. Dia akan dapat berapa? 8. 7. Okay, tolak dengan minit ni kena tolak dengan 60. Dan jam kena tambah dengan 1 jam. Okey, 3 tolak 0, kita akan dapat 3. 8 tolak 6. 2. Dan 7 tambah 1, 8. Okey, barulah kita naik ke atas ni. Jam. Minit. Okey. Jam tadi 8 jam 23 minit ni. Daripada bawah ni kita naikkan ke atas. Pada satu lagi ni. Tolak dengan 2 jam 25 minit. Okey. Tengok 23 nak tolak 25 tak boleh. Sebab 23 ni kecil daripada 25. Kena pinjam 1 jam. Okey. 8 pinjam, bagi pinjam 1, tinggal lagi 7. Dan ni 60. Tambah dengan 23. Sebab 1 jam kan 60 minit. Okay. 60 tambah dengan 23. Kita akan dapat 3, 6, 7, 8, 83. 23 ni kita potong, tulis 83. Okay. 3 tolak 5. Tak boleh. Kena pinjam dengan 8. Okey, pinjam dengan 8.
Dia akan jadi 7 dan ni 13. 13 tolak 5. Kita akan dapat 8. Dan 7 tolak 2 dapat 5. 7 tolak 2 lagi dapat 5. Jadi jawapan dia 5 jam 58 minit. Tulis dekat atas ni 5 jam 58 minit. Okey, dan soalan E. Tambah 34 minit, 15 saat dan saat. Kemudian tolak 2 minit, 30 saat. Okey, baca ayat yang pertama dulu. Tambah 34 minit, 15 saat dan 5 saat. Jadi, awak buat. Okey, dalam bentuk lazim, minit dan saat. Okey. 34 minit dan ni 15 saat tambah. Ni 5 saat saja. Okay, kita tambah 5. Ingat, kena ikut, kena buat dalam, ikut rumah masing-masing. 5 tambah 5, 10. 1 tambah 1, 2. Dan ni 34. Okey. Sekarang ni naikkan ke atas sebab ada satu lagi operasi. Sebab dia kata kemudian tolak 2 minit 30 saat. Jadi sini 34, 20 saat tolak 2 minit 30 saat. Okey, jumpa lagi satu. 20 tolak 30. Tak boleh. Jadi kena pinjam dengan minit. 1 minit berapa saat tadi? 60. 1 minit 60 saat. Jadi kena pinjam dengan 1 minit. Jadi 33. Okey, 60. Bila tukar kepada saat tadi 1 minit 60 saat. 60 tambah 20 berapa? 6, 7, 8, 80. Potong 20 ni kita tulis 80. 0 tolak 0 dapat 0. 8 tolak 3. 8 tolak 3 kita dapat 5. Dan 3 tolak 2, 1 dan 3 terus turun. Jadi jawapan dia 31 jam 5, 31 minit 31 minit 50 saat. Inilah jawapan dia, okey. Okey, kita ada 6 minit lagi. Okey, tarik nafas dulu. Tahan. Hembus. Okey, tarik nafas. Tahan, hembus. Tarik nafas. Tahan, hembus. Okey. Sikit je lagi. Okey, sekarang ni kita nak tengok darab masa. Sikit je. Darab masa. Okay, darab masa. Kita nak tengok. Okay, dan jam dulu. 25 jam darab dengan 5. Okay, kita akan dapat berapa? Darab. Kita darab macam biasa. Dan ni unit yang sama. Jam. 5 darab 5 berapa? 5 darab 5. Sifir 5. Sifir 5. 5 darab 5. 5, 10, 25. 20, 25. 5 kat bawah. 2 kat atas. 2 darab 5. 2 darab 5, 10 tambah lagi 2, 12. Dapatlah 125 jam. Okey.
ni kalau unit yang sama satu je. Contoh kalau 10 minit 10 minit 38 saat darabkan dengan 2. Okey, saat 8 darab 2 berapa? Sipir 2 pun boleh, sipir 8 pun boleh. Ah, Khalis, 8 darab 2 berapa Khalis? Ha? 8 darab 2. 16. 16. 16. 16. Okey, 3 darab 2. Sipir 2, 3 darab 2. 6. 6 tambah dengan 1. Jadi 7. 7. Dan ni minit, tulis minit. Okey, 0 darab 2. 0. 0. 20. 1 darab 2. 1 darab 2, 2. Okey, jadi awak tengok 1 minit sama dengan berapa saat? 60. 60 saat. Okey, sekarang ni saat dia dah lebih 60. Maksudnya dia dah 1 minit dah. Jadi awak kena tolak dengan 60 dan tambah dengan 1 minit. Tolak 60 saat. Okey. Saat ni awak kena tolak 6 tolak 0 dapat 6, 7 tolak 6 1 dan minit. 1 2 dapatlah 21 minit 16 saat. Kalau ingat kalau lebih je daripada 60 terus kena tolak dan tambah. Okey. Boleh? Sekarang ni tengok last untuk bahagi. Okay, contoh bahagi 38. Bahagi dengan 38 bahagi dengan 4. Eh sorry, 38 jam. Nak 38 minit. 38 minit bahagi dengan 4. Okey, sekarang ni cuba bacakan sifir 4. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Lepas tu 36. 40. Tak nak 38, nak buat 36. Okey, 36 minit bahagi dengan 4. Buat bentuk lazim. 36 minit bahagi dengan 4. 4 tu letak kat luar. Okey, dalam sipit 4. Okey, yang pertama sekali kalau kita tengok 3 nak bahagi 4, tak boleh sebab nombor kecil. Nak bahagi besar tak boleh. Sekarang kita ambil 36. 36 bahagi dengan 4. Okey, dalam sifir 4 ni 36 yang keberapa? Kau buat pula lah tadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jadi letaklah 9 dekat atas 6. 36 dekat bawah. 36 tolak 36 dapat 0. Jadi jawapan dia 9 minit. Okey. Boleh? Boleh. Okey, nanti awak siapkan dalam latihan dalam buku aktiviti muka surat 101 dan 102. Okey, boleh buku aktiviti muka surat 101 dan 102. Okey, itu sahaja. Okey, kita baca doa selepas belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma astaghfiruka wa la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayya. Wa qad hadathani